السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مدلله له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Uh, bersyukur pada Allah Taala pagi ni kita bersama-sama lagi InsyaAllah dalam sesi tadabbur Harian InsyaAllah Setiap hari, satu hari satu muka surat Hari ni kita akan bersama-sama InsyaAllah di muka surat yang ke-170 Iaitu kita akan bersama-sama di surah Al-A'raf Ayat 156 sehingga ayat 159 uh, Jadi... Uh, InsyaAllah eh, seperti biasa kepada sahabat-sahabat semua uh, yang bersama-sama dengan kita dalam majlis ilmu uh, majlis tadabur kita pada hari ini agar dapat insyaAllah memberi feedback uh, tentang uh, suara dan juga tentang video eh, insyaAllah uh, jadi hari ini uh, saya akan mulakan uh, dengan membaca sedikit daripada ayat-ayat uh, yang terkandung yang ada dalam muka surat ini iaitu ayat 170 ayat 100 uh, ayat uh, minta maaf ayat muka surat 170 muka sur, ayat surah Al-A'raf ayat 156 sehingga ayat 159. Ha a'udzubillahi minasyaitonir rajim. <coughs> minas rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtub lana fi hadhihi ad-dunya hasanah wa fil akhirati inna hudana ilaika. Qala azabi usibu bihi man أشاء wa rahmati wasi'at شيء shay' للذين يتقون yattaquna الزكاة yu'tunaz zakata wallazina hum biayatina wallazina hum biayatina yu'minun Sallaqullahul azim ayat yang saya baca tadi ayat 156 Uh, jadi uh, terima kasih kepada Mobi uh, Alhamdulillah hari ini uh, kita akan baca lagi cerita tentang masih lagi tentang siapa kita kata tentang Nabi Musa alaihissalam dan juga Bani Israel. Jadi kita tengok eh, memang panjang, eh, memang banyak eh, uh, cerita tentang apa ni Bani Israel dan juga tentang Nabi Musa dalam Al-Quran ni. Kalau kita tengoklah dari segi bilangan eh, Nabi Musa atau eh, Bani Israel atas dunia ni dah taklah ramai sangat sekarang kan. Ha, zaman dulu pun tak ramai sebenarnya kan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala berulang ulang berulang kali dan sangat ramai nabi-nabi dan juga rasul-rasul yang telah diutuskan kepada Bani Israel in ini nak menunjukkan nak contoh kepada umat Islam ni kita hendak belajar apa yang berlaku terhadap apa yang telah dilakukan oleh Bani Israel in ini terhadap nabi-nabi dan juga rasul-rasul mereka supaya mengaji pengajaran eh, kepada umat Islam pada hari ini jadi Allah Taala kekalkan ayat-ayat tentang Bani Israel in ini walaupun selepas daripada kalau ikutnya lah kan kalau ikut zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berlakunya peperangan Khaibar ni kira tak adalah orang-orang orang-orang Yahudi, orang-orang Bani Israel daripada tanah Arab tu kira dah tak ada dah kan uh, selepas daripada peperangan Khaibar di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi Allah Subhanahu wa taala kekalkan ayat ni dengan banyaknya menceritakan tentang apa yang berlaku di antara Nabi Musa dan juga dengan Bani Israel yang Nabi Musa dengan Fir'aun tu satu cerita. Ah ha, tapi yang Nabi Musa dengan Bani Israil ini satu cerita yang lain. Jadi kita akan tengok di sini kan iaitu Allah Subhanahuwataala sebut yang pertama sekali Nabi Nabi Musa pun berdoa lah ya kepada Allah waktu bulana fi hadhihi dunia hasanah. Ya Allah. Ah ha, jadi Nabi Musa banyak melalui kan apa yang telah berlaku sebelum Nabi ini. kita baca kan ah ha, iaitu dengan 70 orang yang telah apa ni dimatikan oleh Allah Subhanahuwataala dan sebagainya tu dengan gegak dengan apa ni gegaran-gegaran yang sangat dahsyat tu lalu Nabi Musa dapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan dapat Tauratnya dapat alwahnya kan jadi lepas daripada tu Nabi Musa ni pun berdoa lah kepada Allah Subhanahu Wa Taala waktu lana fi hadhihi dunya hasanah wa fil akhirati ha fi fil akhirati ni maksudnya ialah juga ialah hasanah kalau gitu kan jadi maksudnya ialah ya Allah waktu lana tuliskanlah untuk kami maknanya berikanlah untuk kami ya Allah aujib untuk kami dalam bahasa dalam dalam apa ni uh, tafsir dia kata aujib eh, aujib lana waktu lana mana aujib lana ya Allah berikan kepada kami ni di atas dunia ini hasanah dan juga wafil akhirati hasanah ha, itu kan walaupun tak ada sebut sini tapi maksudnya automatik lah kan hasanah ni ada di sini kan jadi tengok kan kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sekarang pun kita ada kan doa yang sangat sangat popular rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kita minta kepada Allah dua-dua kan kebaikan dunia dan juga kebaikan akhiratnya kan? <coughs> jadi apa dia kebaikan dunia apa dia kebaikan akhirat tu kebaikan dunia ni iaitu kesihatannya dengan kekuatannya dengan hasanah kan iaitu dengan imannya dengan islamnya itu adalah hasanah di dunia kan dan juga dengan hidup-hidup lah yang baik dan sebagainya kan dan kemudian kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat ha, jadi tu akhirat lebih penting kan akhirat tu penting kan wafid dan juga wafil akhirati kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kata uh, cerita tentang Nabi Musa ni inna hudna ilaik idna inna hudna ilaik hudna artinya sana ya eh? hudna sana ia artinya lah tu benar maknanya kami bertaubat ha, hudna tu maknanya kami bertaubat eh uh, ilaika eh, kepada kamu ya Allah ha, jadi berikan kepada kami baik jadi Allah jadi sekarang ni Nabi Musa minta lah kan ha, untuk untuk kami semua ni kemudian dia kata qala ha, berkata Allah Subhanahu wa taala sekarang Allah pun berkata kepada Nabi Musa dan juga sebagai satu prinsip lah kepada kita semua kan ha, jadi apa dia kata Allah Ta'ala kata apa qala <kola> azabi usibu bihi man asyak. azabi akan menimpa kan kata Allah Subhanahu Ta'ala azab ni ni azabku azabku ni akan menimpa sesiapa saja daripada siapa-siapa yang Asyak. ha, yang aku kehendaki kan yang aku kehendaki apa aku kehendaki untuk mengazabnya ini ceritanya di mana ni kan ha, jadi Allah Ta'ala maknanya ertinya kita serah kepada Allah SWT jadi kalau kena lah apa-apa sebagai contoh kata dunia ni kan kalau kena contoh apa-apa kemungkinan kita kena jadi Allah SWT dah kehendak Allah SWT gitu kan jadi sebab itulah kita kan kalau kena apa-apa saja kita akan kata apa Alhamdulillah ala kulli syai'i. Alhamdulillah segala puji bagi Allah ala kulli syai'i. Ha, jadi walaupun kadang-kadang menimpa satu benda yang kita tak suka kadang-kadang tu kan Minyak yang kita rasa sakit yang kita apa-apalah penyakit dan sebagainya kita akan kata Alhamdulillah ala kulli hal. Dalam apa keadaan pun kita bersyukur kepada Allah. Ha sebab apa kan? Kalau kita kata kita kita kata sakit sikit. Alhamdulillah kita tak sakit banyak kan. Kalau kita sakit kita apa ni kita katakan accident katakan accident sikit kan. Alhamdulillah ala kulli hal. Sebab apa? Tak accident mati ke tak sibuk hancurkan kereta kita dan sebagainya kan. Jadi makna alhamdulillah ala kulli hal. Jadi Allah SWT kata sini qala azabi usibu bihi man asha'u tetapi lepas ni tengok kan wa rahmati wasi'at kulla syai' Allah Ta'ala kata tapi uh, rahmati rahmat aku akan wasi'at wasi uh, Allah Ta'ala kata wasi'at kulla syai' Allah Ta'ala berikan rahmat aku ni uh, rahmat yang yang kata hasanah tadi tu hasanah mana? hasanah di dunia wasi'at kulla syai' wasi'at kulla syai' maknanya luas untuk semua orang maknanya kulla syai' untuk siapa-siapa saja kan wasiat kepada syek amat am, wasiat teman amat eh amat mana umum untuk siapa-siapa saja tapi di dunia jadi sebab itulah kita tengok sini kan orang kafir orang yang tidak beriman pun kita tengok mereka di pun hidup segar tak ada masalah Allah sebagai lah kan eh ha, mereka ni dapat kaya raya kita tengok kat atas dunia ni bilioner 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 bilionar kan ramai majoriti mereka adalah orang yang tidak Islam kan jadi kita tengok eh macam mana ni kadang-kadang ah, kita pun terfikir kan kenapa memang Allah Ta'ala berikan kepada memang Allah Ta'ala dah sebut sini kan warahmati wasiat kulla syait mereka yang kerja kuat mereka yang cari cara mereka cari yang terbaik mereka dapat kan memang Allah Ta'ala akan beri kepada mereka tetapi ingatkan itu adalah di dunia fasa aktubuha lil yattaqun Allah Ta'ala kata tetapi fasa aktubuha iaitu aku akan tulisnya ha, aku akan tulisnya itu apa lil lazina yattaqun kepada orang-orang yang bertakwa sahaja bertakwa sahaja itu bila? di akhirat di akhirat Allah Ta'ala tak beri tak beri apa? tak beri apa-apa tadi tu yang indah-indah yang, kaya-kaya indah -indah, yang apa-apa kaya -kaya, semua Allah Ta'ala tak beri kepada orang-orang kafir di akhirat jadi Allah Ta'ala kata di akhirat fasa'aketubuha yang tadi tu hasanah fil akhirah tadi tu lillazina yattaqun untuk hanya untuk orang yang bertakwa saja wa yutuna zakah dan mereka itu yutuna zakah memberikan zakat jadi Allah Taala gandingkan sini sebab apa di antara sifat sifat orang-orang yang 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 Allah Taala sayang kepada dia lah kalau dalam masalah harta eh iaitu dia sanggup untuk berpisah dengan harta dia jadi kalau kita tengokkan ayat ini kita katakan bahawa ayat ini adalah ayat makiyah kan ayat makiyah ayat yang turun di Mekah dia kalau ikutnya adalah maknanya Mekah ni tak ada lagi kewajipan zakat ni eh? Tapi Allah Subhanahu Wa dah sebut dah perkataan-perkataan ni, perkara-perkara ni kenapa? Sebab zakah ni ertinya ialah pembersihan. Zakat ni ertinya apa? Yaitu seseorang itu sanggup untuk membersihkan harta dia. Dia dapat harta pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian bila Allah Taala beri kepada kita harta, maka kita sepatutnya kena sedarkan bahawa pada harta kita itu ada hakun maklun. Ha, ada hak kepada orang-orang yang memerlukan. Jadi Allah Taala nak uji kita. Dia kadang-kadang tu kan dia beri banyak, dia beri banyak kan tapi cuma nak tengok kita. Kita ni sanggup tak sanggup untuk berpisah dengan harta yang diberikan oleh Allah SWT itu. Untuk apa? Untuk diberi dalam bentuk zakat. Zakat tapi di Mekah tak ada nisbah yang tertentu. Jadi beri, beri, beri. Mana sanggup berpisah tak? Jadi bila sampai ke Madinah barulah ada nisbah-nisbah dia tertentu kan? Ha, tak kira lah sepuluh ke puluh ke 2.5% ke dan sebagainya. Tengok jenis harta itu. Jadi Allah SWT kata وَالَّذِينَهُمْ biayatina يُؤْمِنُونَ Dan juga mereka yang beriman dengan ayat-ayat kami. Jadi tu apa tu yang tadi tu? Iaitu hasanah di akhirat hanya Allah Taala berikan kepada orang yang bertakwa nombor satu. yang kedua orang yang sanggup berpisah dengan hartanya ah ha, tak sayang kepada hartanya dan yang ketiga wallazina hubbi ayatina yu'minun dan beriman dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya insyaallah kita tengokkan ayat yang seterusnya iaitu ayat yang uh, agak panjang ni kita kata kan 157 eh ayat 157. Allah Subhanahu wa taala kata allazina yattabi'una ar-rasul. Al Allah Taala sambung lagi. Sambung tak dien sambung daripada ni cerita kalau di sini dia kata bertakwa kemudian tu berpisah dengan hartanya dan kemudian tu beriman dengan ayat-ayat Allah Subhanahu taala seterusnya Allah taala cerita lagi iaitu orang-orang yang yattabi'un ar An al Nabi al-ummi iaitu orang-orang yang mengikut rasul iaitu rasul tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabiyul ummi seorang so, nabi yang ummi yang tidak pandai membaca tak pandai menulis itu terjemahan uh, apa ni uh, apa ni kita kata uh, tafsiran eh yang paling itulah kan yang paling tersohor eh uh, dia kata iaitu maksud al alumi itu ialah yang tak tahu membaca dan tak menulis walaupun banyaklah pembezaan, ada pendapat kata macam ni tapi kita tak akan discuss di sini kan jadi maksud sini ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling masyhurnya ialah di ni tak pandai baca tak menulis itu adalah dengan kelebihan yang Allah Taala berikan kerana hikmah-hikmah yang Allah Ta'ala berilah kepada baginda Nabi SAW. Al-lazina yajidunahu maktuban indahum. Yang mana, Nabi ni telah maktuban indahum maktub tu maksudnya ialah tertulis mana tertulis di mana maktuban indahum di, di sisi orang-orang Bani Israel itu dah ada dah fit Taurat wal Injil di dalam Taurat dan juga dalam Injil jadi makna benda ni dah ada dalam, dalam Taurat dan juga dalam Injil siapa iaitu yang pertama si Nabi nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dah ada dah sebenarnya yang asal tapi sekarang tak ada lah orang-orang orang-orang Yahudi orang, orang Kristian dah buang lah nama Nabi tu kan dan kemudian yang kedua tu ada dengan sifat-sifat Nabi sifat-sifat ha, Nabi tu dah tertulis dah di dalam maktuban kalau kita kata maktuban mana ni memang Allah Ta'ala beritahu kan maktuban indahum dah tertulis dah pada mereka tu di sisi mereka nak jelas lagi bukan sekadar tertulis sebut Allah Ta'ala sebut nama lagi iaitu dalam Taurat ada dalam Injil ada kemudian apa Allah Ta'ala kata iaitu ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum ma anil munkar yang mana Nabi ni ni Ha, Nabi Muhammad ni yang datang yang tertulis nama dia ni dia ni menyeru kepada ma'ruf dan melarang manusia ni daripada kemungkaran Kemudian <coughs> apa lagi wayuhillu lahumut tayyibat. Ah ini diceritakan sifat-sifat nabi tu kan. Maknanya nabi ni tak ada benda yang tak baik. Kali kan. Ah uh, tengok menyuruh kepada kebaikan. Bukan benda tu satu benda yang baik. Kemudian melarang daripada kemungkaran. Melarang daripada benda yang tak baik. Bukan benda tu uh, tak baik. Benda tu memang baik kan. Okay. Wayanha humanil wayan munkar. Kemudian wayuhillu lahumut tayyibat dan menghalalkan untuk kamu ni untuk mereka ni attaibat iaitu benda-benda yang baik jadi kita tengokkan mana maitah bangkai tak baik kan jadi Nabi datang ini adalah haram ini adalah haram ini adalah halal ini boleh ini tak boleh itu sifat Nabi kan adakah Nabi datang ni datang mengarut-mengarut mengatakan yang buruk pun boleh yang tak baik tu tak boleh tak ada kan kalau kita tengok tengok apa yang dibawa oleh Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. dalam Al-Quran dalam hadis tak ada benda yang mengatakan bahawa benda yang baik tu diharamkan Siapa cakap Allah Ta'ala mengharamkan satu benda yang baik? Siapa yang cakap Allah Ta'ala ni mengharamkan, menghalalkan satu benda yang tak baik? Tak ada kan? Jadi itulah yang Nabi SAW buat. Jadi Allah Ta'ala cerita clear kan? Makna nak ceritakan hebatnya Nabi Muhammad ni kan? Makna nak ceritakan Nabi Muhammad ni bukanlah sebagaimana yang kamu tuduh macam-macam tu kan? Apa yang tak eloknya ta pada Nabi SAW? Yawa Yahudi sampai tak terima. Yawa orang Kristian yang susah nak terima sangat tu kan? Apa dia yang tak elok yang ada pada Islam ni? Eh? Ha, jadi mereka pun mengada-ngada lah. Mereka tak nak terima Islam. Mereka pun mengada-ngada lah benda-benda yang tak betul kan. Ha, itu panggil Yaftarun. Yaftarun tu mengada-ngada terhadap Nabi tu. Ha, Muhammad tu. Lalu startlah kan lukis kartun lah. Macam-macam lah. Tuduhan-tuduhan. Yang semua tu adalah untuk mengelirukan orang Islam sendiri kan. Jadi sebab tu orang Islam sendiri kena faham betul-betul Islam tu kan. Ha, janganlah. Nanti datang orang kafir cerita-cerita ni jadi confused lah kan. Apa ni? Tebat Nabi Muhammad SAW tu sifat dia. Ha, maktuban. Kemudian Ya'muruhum. Yanhahum. Yanhahum. Kemudian yuhillu lahum at-tayyibat kemudian wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengharamkan ha, mengharamkan ke atas mereka itu al-khaba al khabais al -khaba Khabais memang benda buruk. Apa benda yang kalau kita katalah kan kata, kata arak kan. Islam mengharamkan arak. Kan? Tak kira lah whisky ke toddy ke tak kira beer ke apa benda kan alkohol dia berapa ke kan. Ha, jadi semua tu adalah haramkan. Bagus ke? Tak ada orang kata bagus. ni orang kesihatan kata tak bagus tapi yang siapa kata nak nak minum juga tengok ni dia tahu tak bagus kan tapi dia nak juga nak juga benda tu padahal banyak lagi air lain yang boleh diminum kan nak juga benda tu walaupun mahal kan walaupun mahal kita tengok lah whisky berapa semua harga dia kan bukannya seringgit bukan dua ringgit sekali minum kan beratus-ratus eh. jadi contohnya di sini Allah Allah SWT sebut sini kan <coughs> Nabi ini mengharamkan yuharrimu alaihimul khada'is wa yadau'anhum is, wa, yadau anhum, is, wa yadau anhum israhum meng, apa ni mengangkat daripada mereka tengok ya anhum israhum israhum maknanya benda-benda yang memberatkan mereka ada ke dalam Islam ni benda-benda yang memberatkan kalau kita kata tak ada kan ha, jadi kemudian wal aghlala allati kanat alaihim dan juga wal aghla aghla tu makna asyada'id ha, dalam asyada'id tu maknanya adalah benda-benda yang memberatkan benda-benda yang menyusahkan dalam Islam ni ni semua benda-benda adalah menyenangkan nak buat senang dan kadang-kadang kan kita nampak macam Eh susah lah susah Tapi memanglah manusia ni Manusia ni kadang-kadang kita nampak satu benda tu memang susah Tapi dia kena buat juga Kita contoh lah, kita katakan Tak ada orang suka untuk kena vaksin kan? Betul tak eh? Kan? Kena vaksin lah Vaksin sekarang ni COVID-19 kan Tak ada orang suka Tapi kenapa pergi vaksin juga Kan susah Terpaksa pergi drive Kena beratur Kena cucuk Kena demam sikit Sakit kepala sikit kan Kenapa susah Sebab dia punya Bagus dia tu jadi maknanya kat sini kan, nak tunjukkan. Kadang-kadang dalam Islam kita tengok, eh benda ni beratlah berat. Tapi efek dia tu ataupun kebaikan dia tu lebih besar lagi kan. Kalau kamu tak buat benda ni. Tapi manusia tak nampak benda tu. Bila agama mereka tak nampak. Bila kesihatan mereka nampak. Ha, kekotoran, oh mereka tak boleh. Sebab apa? Oh sebab gini-gini kan. Dari segi kesihatan, dari segi dan sebagainya lah kan. Tapi kenapa manusia buat, kadang-kadang menyusahkan dia. Ha, jadi menunjukkan bahawa dalam Islam itu macam tu juga kita nampak macam benda-benda tu menyusahkan tapi sebenarnya kebaikan yang kadang-kadang kita nampak kadang-kadang kita, kita tak nampak itulah masalah dia dan campur pula orang-orang kafir yang datang kata umm, benda ni um, tak bagus tak bagus jadi kita jadi tu cerita kan? sebenarnya benda-benda yang uh, apa ni yang diangkat daripada kita yad'u alaihim tu eh yad minta maaf yad'u, u, u mahi, yadu anhum israhum wal aglal tu ha sebenarnya benda tu macam aglal kalau ikut aglal ni dalam asal bahasa tu aglal ikatan-ikatan ni jadi manusia ni sebenarnya apabila dia Islam, sebenarnya dia ni adalah sebenarnya bebas sebenarnya. Dia tu terbebas sebenarnya. Bila dia tak ikut Islam sebenarnya dia terikat tu. Terikat pada apa kalau kita tengok? Sebab itulah dalam Islam, dalam Islam bila kita kata apa ni pembukaan negeri, negeri Islam kan. Dia tak panggil penjajahan. Dalam Islam dia tak panggil kan. Maknanya Islam, contoh katakan Nabi Muhammad SAW, alaihi wasallam, Nabi Hasan, Nabi adalah berada di Madinah. Kemudian Nabi sebab pergi ke mana? Pergi semua ke semua bangsa-bangsa uh, Arab lah yang ada di, di tanah Arab tu kan semua pergi kampung ni pergi negeri ni pergi negeri semua pergi kenapa dipanggil Fathul Islami Kemudian pergi ke mana lagi selepas daripada Nabi SAW dah tak ada lepas tu Abu Bakar lepas tu Sayyidina Umar lepas tu Sayyidina Usman lepas tu Sayyidina Ali mereka apa buat, buat. mereka ni akan terus-terus terusan menghantar tentera menghantar bukan menghantar tentera tu untuk membunuh orang tapi menghantar sebenarnya adalah menghantar pendakwah sebenarnya kan tentera dalam Islam ni semua tu pendakwah kan cuma backing belakang ni sebab biasanya orang-orang tu akan menentang dakwah jadi sebab tu mereka pergi mereka pergi tu pergi ke Farsi pergi ke Iraqnya pergi ke Syamnya pergi ke Mesirnya pergi ke utara Afrikanya pergi ke Afrikanya pergi ke Asia Tengah ke. -kan. semua tu untuk apa adalah untuk menyebarkan Islam sebenarnya kan? Ha, tapi kadang-kadang itulah orang kafir sekarang dia akan ceritakan oh untuk pergi berperang menjajah nama menjajah tu adalah tak betul kan sebenarnya adalah nama dia dalam Islam adalah, Fathul Islami nama dia Fathu. Fathu Fathu ni makna membuka sebab apa mereka ni tertutup orang kafir ni ditutup kan ditutup oleh orang-orang tu raja-raja mereka pun besar sama mereka supaya jangan dengar kena terima cakap cakap mereka saja sembah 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 tu kan sembah berhala tu kan jadi datanglah Islam ni nak buka buka apa yang tertutup tu supaya apa supaya manusia ni, ni boleh dengar kan boleh dengar ha ha kemudian terpulanglah kepada mereka bila mereka dah dengar dah la ikrah fidin datang la ikrah fidin tak ada paksaan dalam agama kamu nak terima Islam tak nak terima Islam terpulanglah kepada kamu kan yang yang penting kamu dengar dengar semua kan A, B, C, D dah dengar dah dengar dah, clear, clear dan sekarang awak nak pilih mana pilih itu maksudnya lah Al-Fatuh sebab tu nama dia pembukaan Islam jadi dalam Al-Quran ni ya Allah Ta'ala kata wa yada'u anhum Nabi ni yada'u anhum mengangkat daripada mereka israhum benda-benda yang memberatkan mereka dan juga wal-aglal dan juga ikatan-ikatan kalau kita kata rantai-rantai yang alatikanat alaihim yang mana dulunya membebankan mereka itu di antaranya ada tafsiran kata bahawa kan wal aglal allati kanat alaihim ni berkaitan kalau berkaitan dengan Bani Israil ni kalau dulu Bani Israil ni susah kan kalau nak bertaubat mereka terpaksa bunuh diri tu antara te, uh, apa ni di antara eh, kita kata uh, tafsiran eh, yang dibuat di sini fal lazina amanu bihi wa azzaru kemudian ayat ni ni ayat yang seterusnya kan ha ini kan Allah Subhanahu taala fal lazina amanu jadi sekarang ni Allah taala beritahu dan orang-orang yang beriman. Sekarang nama Nabi Muhammad dah diceritakan. Nabi Muhammad dah disebutkan ah dah dalam Taurat disebutkan walaupun mereka dah padam kan. Dalam Injil dah disebutkan. Apa ni? Yang sepatutnya orang-orang Bani Israel buat ni. Sepatutnya fal amanu. Jadi maka orang-orang yang beriman kata Allah Subhanahuwataala yang beriman nombor satunya dengan apa? Dengan Nabi tu. Dengan Muhammad. Siapa yang beriman dengan Muhammad wa azzaruhu dan azzaru maknanya waqaru. Waqaru maknanya menghormatinya bagaimana menghormatinya meletakkan pada kedudukan yang sepatutnya kan Ah, ha, bukan buat macam manusia manusia biasa kan Muhammad bukan seperti manusia biasa dia adalah rasul kan jadi kamu kena letak dia kena hormat pada dia kan apa yang datang apa yang dicakap tu adalah merupakan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu semua tu adalah wahyu secara indirect kan wahyu direct Quran wahyu indirect adalah apa yang datang pada Nabi SAW jadi Allah Taala kata beriman dengannya siapa yang beriman dengannya siapa yang kamu yang beriman dengannya dan kemudian yang azzaru Ha, yang ini ayat ni walaupun asalnya untuk orang Yahudi lah kita katakan tapi untuk kita ni kita kena faham macam tu lah eh? iaitu apa mestilah beriman dengan Nabi Muhammad Alhamdulillah sudah kan kalau kita semula kan wa'azzaruhu kita hormat ada orang tak hormat kan, kan? ada beriman tapi tak hormat kepada Nabi SAW eh? ha, jadi sebab tu lah sunnah sunnah Nabi sunnah besarnya kan apa-apa yang dibuat oleh Nabi sepatutnya kita kena hormat kadang-kadang kita tak mampu nak ikut kan tapi kita hormat eh? kemudian seterusnya wa'azzaruhu Nasruhu daripada nasr. Nasr tu maknanya ialah menolong, membantu al-nasru. Al-nasru maknanya membantu. Jadi apa yang sepatutnya kita kena buat dengan nabi ni? Tanggungjawab kita kan Beriman satu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang keduanya kita kena hormat. Yang ketiga tak cukup lagi, tapi kena bantu. Apa bantu nabi? Maksud bantu nabi ialah apa yang dibuat oleh nabi. Sepatutnya kita kena bantu. Nabi buat apa? Nabi sampaikan Islam sepatutnya kita kena bantu Nabi sampaikan Islam sekarang Nabi dah tak ada sepatutnya kita kena sampaikan Islam itu maksudnya membantu Nabi kan jadi apa itu yang dibuat oleh ulama-ulama ulama-ulama Islam itu menyebarkan aa, menyebarkan agama mengajarkan kalau di apa ni dulu banyaknya membuka pondok-pondok kan? tanpa bayaran selalu, kan? mereka ni bekerja kan guru-guru dulu kan mereka ni bekerja dan kemudian selepas tu mereka akan mengajar mengajar anak muridnya membuka macam-macam dulu-dulu -macam, kan, dulu -dulu, kan, kan? <coughs> dari sekarang ni sepatutnya kena lah macam ni kan iaitu kita bekerja yang tidak mengharapkan upah kan dapat upah tu cerita lain tapi tak semestinya dapat upah tu barulah nak bekerja ha itu kan jadi wana suruh kena tolong Islam, kena tolong nabi tu kan? itulah baru erti maknanya lah membantu nabi ertinya ialah buat kerja fi sabilillah okey seterusnya Allah SWT kata sini wa azzaruhu wa wattaba'un nurul unzila ma'ahu dan kemudian hendaklah mengikut an-nur Anu tu maknanya cahaya ya kan? dan hendaklah kemudian mengikut cahaya yang telah diturunkan bersama dengannya ma'ahu iaitu Quran lah artinya mengikut Quran jadi kalau ada berapa sini beriman menghormati membantu iaitu bekerja untuk menaikkan Islam dan kemudian tu mengikut apa yang ada dalam Quran jadi Quran ni bukan untuk dibaca saja kan tapi Quran ni adalah untuk diikuti ikuti tu kerti apa ikuti tu beramal lah dengan dia kan bukan bukan ikut saja kan ha, kalau dia kata macam ni maknanya kena buat macam ni itulah baru dikatakan mengikut. Jadi Allah SWT namakan tu cahaya. Jadi kalau kita dalam gelap, kalau ada cahaya, kita mesti ikutlah cahaya tu. Kenapa ikut dalam gelap kan? Kenapa tak nak ikut cahaya tu kan? Jadi Allah Taala berikan Quran kepada kita. Kemudian, Allazi unzila ma'ahu, ula'ikahumul muflihun. Allah Taala kata, itulah yang baru orang yang muflih. Orang yang berjaya. Maknanya orang lain tak berjaya lah kalau tak ada, tak buat benda-benda tadi kan. Seterusnya, insyaAllah ayat 158. ya. Ayat 158. Kul, kulia nas katakan wahai Muhammad, wahai manusia katakan wahai Muhammad kepada semua manusia wahai manusia ini rasulullah aku ni adalah rasulullah ilaikum kepada kamu jami'an jami'an eh? bukan seperti contohnya Nabi Musa kadang-kadang Nabi-Nabi terdahulu itu adalah khusus untuk umat-umat yang terdahulu saja kan umat-umat khusus saja tapi Nabi Muhammad ni jami'an nah, ha, semua untuk semua orang eh. kepada kamu semua allazi lahu mulkus samawati wal ard mana dialah yang memiliki baginya bagi Allah Subhanahu wa taala tadi tu eh kat kata lahu mulku samawati wal ardi dia adalah pemilik langit pemilik langit pemilik bumi la ilaha illahu dan dia adalah tidak ada tuhan melainkan dia tidak ada yang patut disembah melainkan dia la ilaha illahu yuhyi wa yumi dia menghidupkan dan mematikan dan kemudian fa aminu billahi wa maka hendaklah kamu beriman kata Allah Subhanahu taala angkat <coughs> apa ni Allah Subhanahu taala sebutkan sini fa aminu billah hendaklah kamu beriman dengan Allah dengan rasulnya annabiyul ummi nabi yang ummi sekali lagi kita sebutkan annabiyul ummi walaupun Allah taala jadikan nabi Muhammad itu dengan hikmah-hikmahnya maka ikutlah dia spesifik yang sebut situ kan walaupun kita kata ada banyak penafsiran lah kan kadang-kadang ada penafsiran antara ummi tu macam macam lah ha, kita tak jelaskan kat sini kan allazi yu'minu allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wa kalimatihi iaitu yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga wa, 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 wa kalimatihi wa kalimatihi ertinya sini adalah <coughs> iaitu Quran sini eh ya. ha, beriman dengan Quran beriman beriman dengan Allah beriman dengan Quran wattabi'uhu wa la'allakum tahtadun dan kemudian mengikutnya moga-moga kamu ini tahtadun tadi la'allakum tuflihun sekarang la'akum tahtadun dapat hidayah dapat kemenangan kemudian ayat yang terakhir ya insya-Allah ayat terakhir. hari ni kita baca wa min qaumi Musa. Pendek saja ayat terakhir last sekalian. Ha, 159 Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wa min qaumi Musa ummatun. Dan daripada kaum Musa. Daripada, daripada Bani Israel ni. Ada ummah. Ummah tu makna jamaah. Jamaah satu kumpulan maknanya eh. Satu kumpulan yahduna bil haqqi. Yahduna Yahduna tu maksudnya Yahdu tu maknanya berkerja untuk Uh, apa ni menyampaikan hidayah ha, uh, bukan makna mereka sampaikan menyampaikan apa yang datang daripada Allah SWT tu bil haqqi dengan kebenaran maknanya tak semua banyak Israel itu jahat ha, uh, gitu kan ada yang mengikut Nabi Musa, Nabi Musa AS yang mengikut ajaran Nabi Musa dengan betul jadi Allah SWT katakan wa min qawmi Musa daripada kaum satu ada ummah ada orang yang sangat baik kan eh? iaitu mereka ni bersama-sama dengan Nabi Musa dan mereka tu Allah Ta'ala sifatkan sifatkan dengan yahduna bil haqi iaitu bekerja untuk menyampaikan ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa itu bil haqi itu bermakna dengan benar maknanya dengan kebenaran yahduna nas eh kalau ikut dalam tafsiran dia kata yahduna nas bil haqi dia tu mengajak kepada kebaikan kemudian Allah Subhanahu taala kata Kah -kah, nah itu wa bihi ya'dilun dan dengan itulah mereka itu ya'dilun jadi akhirnya itulah saja eh yang kita apa ni yang kita mampu insyaallah hari ini awal sikit 2-3 minit insyaAllah terima kasih semua kepada kita bersama-sama di pagi Jumaat yang berbahagia ini insyaAllah insyaAllah kita jumpa lagi di dalam sesi akan datang muka surat 171 insyaAllah aku lukau li hazam li walakum wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim walasri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bis sabrah